Você ligou ali, moço? Ligou, tá bom. Ele abu, tu. Ada set di bawah. Gratis, nyata gua bawah. F gua hilang. Hah? Ada F. Tes. Kepencet blok kapan lagi. Tanda gua. Kemana ni? Jangan nak ke jalannya. Tanda. Itu. Aim bang. Hmm.
Kenapa gue yang kena dah? Butuh boostingan enggak? Enggak udah. Banyak enggak boostingan? Bawa bom.
Thank you.